ลยครับนี่ก็เดินขบวนเดินพาเหรดของต้อนรับปีใหม่ของอิสลามครับช้าหน่อยโอ้นี่มันจะบินแน่แต่นุ่นตีงานนอนุ่นโอ้กูน็อตจังจังตัวนี้ไปกันนะเพื่อนเนี่ยคุณครูครับผมคุณครูครับผมว่าไปอยู่ตัวกูบ้านเนี่ยกูบ้านไปดูว่าเราอยู่ตัวน้องเครื่องแปลงไม่ได้เด้อได้เด้อบุกกระจัดเทิดสังวานาวีโอ้นกกระจัดเทิดเนี่ยโอ้โหลงกระจัดเทิดปลาหรอกกระจัดเทิดเราปะไปเลยได้ไปเลยเราปะไปเล่นหล่อหรอเล่นหล่อหรอว้าวกระจัดเทิดครับวันจ่อวันจ่อครับบอกวันจ่อจ่ออะไรเออโอ้อันนี้ปนี่คือไงการเล่นตะลิกาเชิวฝีมือแต่ละโซนหมู่บ้านก็แตกต่างกันครับจุดนี้ก็เป็นชมรมของรถโบราณครับยุคเล็กศูนย์ดูครับชุดนี้ตอนนี้มันตุ่ดได้นะเนี่ยบ้าเป็นมิญโญ่มิญโญ่มหาเออเหรออายุอายุเอาภาษากาสิงเลยก็การเล่นโบราณเวสป้าบินเหาะแล้วนี่มาหาหนึ่งนักเล่นแล้วยุคโบราณนี่ไอ้กายโยแกนั่นเนี่ยกายโยเนี่ยนี่งานอะไรนะเป็นสักโควิดแกสักโควิดสักเมษหัวใจละเป็นสักนี่ก็บางอีกครับปนี่บางอีกครับนี่ปกติเนี่ยแกจิการนี่หรอฮะจิการนี่จิการนี่เป็นการโน้ก็ได้อันเดอร์กี่เปลือกไปยังไงก็ได้เดินเดินตักเยอะอีกปานี่ก็มันเกี่ยนนี่แหละ
Sungguh dah yang dah. Pakai sako dah ni dah. Boleh. Halo Spiderman. Bye bye. Ini betul rung dah dah asal ni. Oh ni tak ada dah lolok dah betul rung ni. Pagi ambil tani ni ambil mana padi ni? Ambil bacok, nanti bacok dah. Oh ni tak tipu dah betul rung. Ini anak leh kecil pun belagak juga. Apa-apa? Marah buka. Ada kok mati gitu. Oh, arak. Tengok arak nih, ada enggak pedang ke ge. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakumullah bi khair. Allah makke bapo ta. Eh? Makke bapo ta. Baru jawi. Aku rasa jawi. Oh besar welan ni rasa sejawi tu. Dulu mau apa belah. Oh dulu mau apa belah ni om teh 35 baru rasa sejawi. ครับ kalau lain ko black ครับ. Tapi lah ความ kid ko mum song ของ mum ban ko idea ti jat supply na wan ni ko kid ma lai wan gua ja ma supply na wan ni tuk kon ko มีความลับอยู่ข้างในเพื่อโชว์ในวันต้อนรับวันปีใหม่ของอิสลามนี่ได้งอนนักเรียนเนี่ยโอ้หอนี่งาจีอาจีนี่โอ้ราวบนุฮะก็ราวบนุก็ราวบนุกีงาจีกีกีเด้อกีแตงก็ครูฮะก็เด็กอุลเลกีแตงก็ครูบ่แม่ไรก็แม่เมกเลอิลามาเลยเมกเลอิลาอันนี้ริยาได้ไหมอันเดอร์วิริยาเมย์อันนี้เป๊กก็อ่ะโอ้โหอัลฮัมดุลิลลาห์ไอ้เมย์คุณสลามฮอนิสกับผมอันนั้นนี่วันน่ะคุณิงวันน่ะคุณิงวันน่ะคุณิงฮอนิโนกีแกน่ะดังสิมังอ่ะนี่เฮ้ลากอนิโก้ลากอนิโก้นี่เวนิโก้ร่างกี้ลากอนิโก้โอ้กาติบสาวันนี้แกว่าบินเน่โอ้บินเน่บสารุนี่ละตาดาวบินเน่บสารุนี่นี่ครับไปไปไปตักโก้ยนี่พูดถึงตักโก้ยเอ้ยเงาปุ๊กอุจิเด้อแค่เช็คอินดีไปกี่เด้อโอเคว่าอินเน่เนี่ยAde belagak juga. Hai plat nak pergi mana? No, nak mau gitu go. Assalamualaikum. Kelala. Oh ni kelung wak gapo ni? Eh? Kalau pelita nak tengok pelita sikit. Eh, tengok lale. Sulur lale. Oh. Eh, hok ni betul reng ni. Tanah tebu dah. Ini pemuda dah. Ada buah lagi ni. Mutu borang dah. Assalamualaikum. Mau tahu nyul dah. Mau tahu nyul dah. Cekeh. Hei. Pergi cari. Alah tak jahai. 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 Tua dah cek dia kini kaya. Ya, cek dia kini kaya kok benda dah.
boleh ikat apa tu? Ibu-ibu weh. Ibu weh lah. Dia cari ikat sangat ni lah ni dah. Oh ni tua dah. Tua ni sudah tahap dah dah. Oh, aduh. Adik, kena tak belaga? Khab ni ko. Ko. วนแพตาลิกาก็ไปรอที่สนามเราต้องตามไปดูเรือไล่สดเราไม่ต้องปิดครับจะไล่ต่อไปเรื่อยๆครับแป๊บหนึ่งไปซะออกก็ไปยังไม่ดีอัสสลามุอะลัยกุมไอนาตะซะฮะบูนี่ก็กำลังหักโค้งที่จะเข้าไปข้างในครับเราก็กำลังจะจอดรถเพื่อรีวิวร้านสดองเทือไอตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งตุ้งแกกล่องมาได้ฮะแกกล่องตุ้งแกกล่องตุ้งได้หมดเลยBelah depan.
เอ้ยมาเลยวันนี้มาเลยวันนี้เต้ลูกลูกขางมาเลยพ่อไปยังเราแก่นะเบรตาแก่นะก็ได้ได้ได้ไปเอ๊ะครับนี่ก็ขบวนกำลังจะเข้าที่สนามนะครับมีพี่น้องของเรารอชมขบวนแห่งานต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้ก็เราไปดูเลยศิลปะแต่ละหมู่บ้านไอเดียจริงๆครับเบียบบ่อเลยอันเราก็เลยนี่อ๋อล่อดมว่าปอดอ่ะมอดีก็ใส่อัตโนมัติกันเลยกันเลยเดี๋ยวอันเราต้องดูอีเซนAssalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ilainat sabu. Ah, tak mana. Anda arak gapo ni? Marobuka. Menabiuka. Oh, joman. Ya man. Oh, ni doa ke bukit anyo. Doa ke kayu. Doa ke kayu ni. Ah, betul sungguh ni. Ni tap.ยิ้มหน่อยจะได้ติดกล้องนานๆสองรอบแล้วครับหัวรัวรอแล้วนี่ตอนนี้ยังมีในแรงโม่กีกีปลากับคุณโลกเลยคุณโลกบุญนิ่งคุณโลกมังอ่ะบุญนิ่งขบวนยาวอีกครับเรื่อยๆจะได้ตั้งข้าวแล้วนี่เรื่อยๆจะว่าก็จะตั้งข้าวว่าปัสสิกาวะจิเร็วๆฮะตากี้จับอ๋อคือว่าอยู่ปัสสิกาเนาะคุยฮะโอ้ล่ะอัลลอฮ์ง่ายว่าจอกโอ้ล่ะเอามาครับนี่ก็เราเป็นทางพ่อผู้ขายนะครับผมเปลี่ยนหน้ากล้องนิดนึงหนูผู้ทางจะเล่นแต่ของมันแค่เดียวเท่านั้นจะเล่นแต่ของมันแค่เดียวเท่านั้น
Ibu kapo no aku uci ne. Ibu beg ya. Kakko. Kenapa lu tak ada? Ah, tak ada sapa dah buat anak dulu dah ibu kau ni. นี่ก็ถึงที่สนามแล้วครับนี่มาบลักเตอร์แค่นี้เลยบอกว่าบลักเตอร์นึกตันเลยสังเกตลาเวลาเวตรงนี้เลยลาเวไปมาฮะนี่ว่านักศึกษาคนนี้นี่ยามามาจ้ามามาได้นี่ก็ถึงที่สนามแล้วครับแต่ละหมู่บ้านก็กำลังรอเปิดพิธีdiikuti juga dengan pasukan Ibn. Kuning dah. Lagi dulu. Kuning. Kena tipai hal kuning. Kuning ni walaupun dibunuh dalam istana, raja. Okay. Kuning jadi salah satu warna digunai dalam istana atau raja-raja ni pakai kuning. Raja Melayu itu pun kuning juga. Nah, diikuti juga dengan bunga sirih, bunga semangat, tatu, gatu. Mau tanya kuning ialah gatu, tatu. Tatu ni orang kacik orang sini, orang kacik orang teman. Tapi yang saya nyanyi ibu lek belakang rambut rambut hijau tu. Buruk-buruk cik tu. Maka harap di maaflah sikit dalam pada kita hari ni. Tak sempurna mana dah merekana cuaca hari ni. Deh. Hujan tapi ada air. Deh, letak-letak air situ. Dengan baju yang kita bakar sana, biarlah kita perhati lah. Dengan baju kita sana, kita bakar, kita sewa, mari tu. Dah, ribu hati, cuma-cuma je. Dah, awal-awal tak ada yang lain sini. Apa lo hati tu? Dan selamat datang pada semua dan pasukan yang telah datang pada pada kita pada hari yang mulia ini. Maka haflah ada waktu pesta sambut maklum tentang bersama betul dengan hari Minggu lah. Maka alhamdulillah lah kita dapat panggil aksi ataupun tunjuk sambut kita dengan hijrah baru ini. Benar ini kau. Tuah sampai belakang dah. Jepo bermula dengan pukul 9 dah. Petan Hanomai buka piti hari ini pun telah sampai
ได้ด้วยตัวมือติดต่อต่อได้งานการเนาะศิลสิทธิ์เออตาเลหาแต่เออปัญญ์ภาษาเนี่ยเราเลือกที่จะพูดภาษาปัตตีนะครับอามิลละครับดูจากตัวที่มาราศีกับประธานฮานาวาอิบุตรทิพย์ที่นี่เราเลือกที่จะจับอุสุดาเลยอยู่หน้าอีกรอบนึงครับเพื่อชัดเจนนะฮะสิกิชายาบุตรบุตรในวัสชีสกีนะแล้วก็นะอยู่นี้นะวันนี้เป็นโอกาสดีเป็นวันดีเป็นวันหนึ่งของหมู่บ้านกายเย่นะที่ได้มีการจัดกีฬาสัมพันธ์ภายในชุมชนการต้อนรับปีใหม่ของศักราช1444แบบเป็นการวันที่1พอดีเลยวันนี้นะครับวันนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาแต่ผมขอเชิญผู้ใหญ่กล่าวรายงานเรียนเชิญประธานเปิดพิธีขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ครับเรียนอะไรอาวุโสอำเภอจะแนะประธานในที่ที่ที่เคารพกับผมนายมัทรยาดีที่อาภูผู้ใหญ่บ้านกาเยในนามฝ่ายจัดกิจกรรมต้อนรับอิจฉาศักราชใหม่ตลอดจนประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนขอขอบคุณท่านประอาวุโสอำเภอจะแนะเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานต้อนรับอิจฉาศักราชใหม่1444ณสนามกีฬาบ้านกาแยในวันนี้การจัดงานต้อนรับอิจฉาศักราชใหม่เป็นประเพณีท้องถิ่นที่จัดกันมาเป็นเวลานานเป็นการฉลองเป็นการเฉลิมฉลองศักราชทางศาสนาอิสลามเริ่มนับเมื่อท่านนบีจะทำฮิจเราะห์คือการอพยพจากเมืองไม่กะไปอยู่ที่เมืองมาดีนะห์เป็นปีเริ่มต้นของศักราชอิสลามนั้นดังนั้นบ้านกาเยได้กำหนดจัดกิจกรรมต้อนรับฮิจเราะห์ศักราชใหม่1444ระหว่างวันที่30ถึง31กรกฎาคม2565เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีในพื้นที่ให้คงอยู่ต่อไปและสร้างความรักความสามัคคีของคนในพื้นที่ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย 1. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลและกีฬาพื้นบ้าน 2. กิจกรรมบนเวทีการบรรยายธรรมและการแสดงอาณาจิตบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้อาวาสและเปิดกิจกรรมต้อนรับกิจรอบสักราชใหม่1444ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์Yang mulia kepada Terebeh, Terimeh, Kuten, Kapuatenek, dan Nongayuk.
kau ibu, kau bapak, pemuda, pemudi, dan adik-adik yang dihormati sekalian. Jadi alhamdulillah hari ini kita boleh mari berhimpun. Masalah satu dan canggih ialah berhimpun menyambut hijrah dan tahun baru. Jadi kita ada canggih di hari ini supaya berhimpun buat satu weh. Menyambut hijrah ni nawi kita ni beringat teh. Karena dah tepat satu hijrah ialah hari bermula tahun. Lepas pada ni kita nak dudukkan lagi dalam satu tahun tu 300 hari lebih lagi. Kita peringatkan lah. Kata ke depan hari ni apa kita nak buat. Kita direnungkan tahun yang dilepas ni. Ialah kesalahan, kesilapan ke apa yang kita buat. Mari dengan kesilapan tu kita akan baiki. Hak mana kita buat dah akan berjaya berpedah kepada diri kita sendiri, berpedah kepada keluarga kita, berpedah kepada masyarakat kita dan berpedah kepada keluarga kita. Dalam kehidupan kita, negara kita ni dapat kemajuan, waktu kita akan sambung lagi. Di tahun 1444 dan di hari depan hari. Ini yang berpetai dah. Lalu kita tak dapat denung, kalau kita tak dapat buat, dapat kejayaan ke depan hari, mana tu kita duduk dalam keadaan kerugian. Mana letak meridah tu, kita sia-sia dah banyak. Kalau kita tak boleh buat, tak boleh buka masalah ni di tahun depan hari, kita pun orang rugi. Kerana kita duduk ni, kat dunia ni, duduk ke depan hari. Kita berhitung di hari ini, alhamdulillah. Kita dapat buat. Satu way berpengingat teh. Kerana kita duduk dalam masyarakat ni, kita kena duduk dengan segamanya. Ada pihak boleh duduk dengan seorang diri sendiri. Alhamdulillah dalam keramanya duduk ni, dia ada orang kata kod ketika. Kita kena turut atas upacara, orang kita atas perjanjian. Orang kata hukum pakat. Dalam kehidupan kita ni, kita kena pakat duduk seramah-ramah. Itulah. Di hari ni, saya rasa gembira hati ke lah. Kita ni dapat berhimpun, dapat buat rencana sebagainya ni. Lepas ni, kita akan ada bertanding-tanding. Lama-lama dalam main ni. Dalam main ni, supaya duduk dalam masyarakat. Kita nak main sore tu ia akan tak boleh jadi. Dan dia kena duduk main ramah-ramah. Dan dalam tu ia ada katika dia. Ada katika kita pun ia main duduk di mana, main ke apa. Bersungguh-sungguh kalah dalam tugas dia gitu tu. Supaya dalam masyarakat kita. Dia ada pemimpin, ada pemimpin. Bahagia pemimpin. Bahagia agama ialah pemimpin dan pemimpin lain-lain lagi. Bolehan, cara bolehan ialah tomo-tomo semua ni. Kalau kita semua tu buat tugas kita tu bersungguh-sungguh dalam tugas kita, insyaAllah tempat kita akan dapat kemajuan. Dalam ni, sahum, lukup indi penyajin. Bila harap tiap macam tahan, itu cipu. Ngan tan rap di bawah sekolah tentang siwa titik-titik ini akan lepang sampai dengan nakwa bisnis kita ini penjanjing untuk sekolah cuman kaya kesan ini ukat di rumah kita kami ini korup tuan kena buka kita ingin kau sampan sangkan alat kotor ini lagi ini kong di sampai dan ingin kau sampan sangkan sangkan siwa hai bercah cuman di kutih berpam rak pam sangki ซึ่งจะนำสู่ความสงบสุขในหมู่บ้านต้นส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ผมขอให้คณะผู้จัดและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไปวันนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดงานต้อนรับอิสระศักราชใหม่ปี1444หน้าแบบนี้ขอบคุณครับ
Maka terima kasih kepada para Uso dan juga pas tadi ada buah kenangan daripada para Uso kita kampung ni. Ya, terima kasih puan ya. Ah, minta deh, minta bukan bahasa dengan apa baju sok bukan doh. Ada apa ni? Ini kita cetak nanti kita ambil gambar deh. Gambar-gambar. Ini dia berpalat. Nak bergambar dengan warna-warna. Sudah. Aku jadi kenangan lah. Dari apa? Sejak kita kamaya kita masakan ini dah. Pergi. Hari ini alhamdulillah kita udara cuaca kita pun jadi tak ada panas mana deh. Jadi we flew eh bagi kita deh duduk oleh baris deh agak sebalah kita dengan kerana kita mula pun lambat dah deh ni ada masa pukul gambar deh ambil gambar dengan pasukan merah pasukan biru dan juga diikuti dengan pasukan kuning selagi kuning so pas lagi kita ambil dengan awak wajib busana deh kok dengan wajib busana deh. Baju pakaian busana ni deh adalah salah satu pakaian tepate. Pakaian tepate hok nok hile kalau tak ada kita pakai tunjuk we orang ramai tengok. Deh kata ha pakaian lah ni deh ada dalam masyarakat Melayu tepate kita ni. Dan terima kasih kepada ขอบคุณ ตัวแทน ประธาน จาก ปป. และ ก็ ร้อย กาย ที่ เข้ามา ร่วม งาน ใน วัน นี้ ก็ kita ucap terima kasih lah deh. Palak kita guna bahasa Melayu, kita guna bahasa Melayu dah. Terima kasih kepada Palak dan juga Wakil-wakil bagi buka apa kerja kamaya pada hari ini. Deh, masa kita sekarang ni dah pukul 9.10 lebih 2. Deh,
sementara nanti kita akan ada pertandingan ini deh itu apa yang dirancang yang diatur dengan agenda-agenda yang diadakan pada siang hari ini deh. Maka kami dibuat terima kasih deh pada semua pihak yang kerjasama ataupun sokong bantu membantu dan support untuk jaya kerja pada hari ini. Terima kasih. Maka deh. Ya, pada hari ini deh, pada hari Ma'al Hijrah, banyak hari satu Hijrah baru dalam 1444. Maka pada pihak kami ini ucapkanlah sambutan hari tahun baru Islam kita. Lepas tu pada bapa kita semua ni deh, maka kata masa untuk kita nak bersurai, bersurai patut ber nak ambil gambar deh. Patut kita juga nak langsung agenda kita DJ pukul 9:30. Iyalah. Nah, patut kita nak pukul gambar tak? Nak pukul gambar dengan siapa, dengan kru, dengan bohmu. Masalah dia, orang nyedung ke apa boleh? Nak kacau tu bodoh kok. Nak kacau tu bodoh. Pukul 8 ada mari, pukul 5 hari tadi. Lepas tu ingat kubah saya buat order ni belakang tu dah. Lepas tu dah alat benar yang kita buat pergi tu. Kalau rasa kita tak ada nak buat gelik tu ni, kita sipit tepi. Kita mai ambil kereta ke apa, kita takut buat gelik. Ya. Nah, rupanya benar berat-berat kita duduk erik ke apa buat gelik ni. Dan kita ambil kereta, kita takut buat gelik. Ya. Pagi-pagi siapa-siapa yang nak ambil gambar tu dah? Boleh? Boleh. Nak ambil gambar tu ke? Pukul gambar lebih berhati. Kita. Payahlah, nak boleh ni. Tahun depan pula. Kalau ada COVID pula, siap. Dua tahun pula lah. Baliknya, kita tengok Alhamdulillah. Alhamdulillah, yang itu, bakal-bakal tu baik belakang, dah sungguh. Dengan aku sungguh, sanggup. Bakal baju, sekolah. Nah, baju warna dan sebagainya ikut. Nah, pakaian semua. Lepas tu kita tak usah gaduh surai sini. Nah, kita jangan gaduh surai, jangan gaduh gelik. Awak itu bakal nak buka gambar buku. Nah, baju busana pun boleh buku. Nah, kapan kita buku, kapan buku 12 ni pun. Nah, kita nak langsung ajida. Ala. Nah, ala aku 10 lebih. Nah, aku 10 tengah kita nak masuk ayat dah rumah tangga. Ya. Barisan bersurai. Dah bersurai. Kita nak berlama boleh. Nggak siapa, nggak bersana, nggak tak email, nggak apa boleh. Wah, akan bersana, nggak apa ni. Okey, dah gini. Kita nak langsung ajinda. Pukul 10 kita nak pukul 10 kita nak langsung ajinda. Mata setiap ini dah kita bersurai dulu. Ya. Bersurai untuk ambil gambar. Ya, ya. Pasal apa kau surai? Selepas ada ini kita tak ada lah pakai WC ini nih. Nah, pakai WC ini kita tak ada lah lepas kita surai sini. Amat itulah kita nak buka gambar kita buka masa yang kita duduk sini. Nah, kita nak buka dengan TMA pun tak ada apa. Busana TMA dah. Lepas tu kita ingat payah cari TMA kita, TMA kita, pegawai kita semua. Nak boleh bakar pakaian jenis biasa ni. Dan nak boleh buka, kita boleh taruh. Dan boleh ingat teh. Macam Pak Yang. Mana lagi? Ada yang mau kita tebel di tempat belakang. Ha, boleh? Boleh surai nak pergi pukul gambar ke apa boleh. Surai duduk lain ni dulu. Nah, kita dah saya klik lagi. Kita dah saya klik lagi. Kita buka ramah duduk lah ni. Ya.
apa tu Allah kita boleh boleh Allah kita belaga sana hak kita boleh boleh kita boleh dulu nah bahasa kemah ni kita tok warna masing-masing ada satu-satu warna nah seti kemah satu warna nah kita lose mari tamu sampai kita nak duduk lagi nah itu saja. Kalau kita boleh bagi, kita bagi untuk tepat dulu. Boleh bagi, bagi dulu lagi. Kita rasa panas dah goai boleh kita pergi beli di kedai kita di belakang kita luda lah kedai kita rasa dah goai boleh lah salah di kedai kita kedai syarikat kita tu. Apa be? Tu. Ya. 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 Ya
Are warna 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 mita uku ambang kupa warna merah kuning piku piku ada kuku kuning piku warna kuku warna kuning patel biru kuku warna biru we ada sumo gitu kan we ada rama ramamu ramamu rama umu hawano eh kali kali uru uru biru lah. Benar-benar, kalau dia mau ibu belakang itu minta batu bek, buku semua.
Emang suka kita kaget dah kayaknya, Pak. Wah. Aduh. Enggak gagak gitu. Ya Allah. Ganti. Warna kuning, warna kuning. YouTube itu baik, YouTube itu aku. Eh, biru siap lagi, biru buku dah. Merah siap dah, kuning ya tak tahu. Merah biru siap dah. Kuning, kuning. Haa, kuning, kuning. Bakar tumpik air buku ramah sini dulu. Pakati ni, jaya kuning. Eh, siapa bakar jaya kuning, main-main bakar buku ramah sini dulu aku. Tengok ya, teh tina dua muda. Eh, kita akan buku dulu aku. Ala, satu pemuda nak usul pemuda ikut. Nah, nak usul keluarga ikut. Nak usul dengan siapa pun boleh. Nah, kita buka. Ah, warna kuning, warna kuning. Ah, warna kuning dia ke buku mana? Eh, main-main buku amal ustaz. Warna lain siap dah, warna lain ni. Biru, merah, buku dah. Warna kuning yang dah ni. Ah, ini kita buku amal ibu hati lu. Ibu ada dengan bedok kita lapik muka. Buku ibu hati lu. Eh, bedok kita lapik muka tu itu. Aha, lepas tu kita suruh nak dipukul dengan warna-warna apa boleh lah.
nak ukur dengan buffalo, nak ukur dengan burung kacak pek pun boleh. Boleh. Api kacak pek tu nak ukur dengan buaya, ya ada ibu ya. Nak ukur tu nak ada, ya ada ibu ya, nak ukur kali dengan ibu. รีวิวเพลงครั้งนี้ก่อนครับสวัสดีครับ